Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtar Dibillah, Ibni ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanabulkiah Muizuddin Waddaulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri, Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman pagi kemarin meneruskan atur cara keberangkatan rasmi ke Malaysia dengan melawat pameran Raja Kita yang diadakan di Jabatan Muzium Malaysia Kuala Lumpur. Berangkat sama ialah Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bolkiah. Pameran Raja kita diadakan sebagai satu inisiatif untuk mengangkat institusi yang dipertuan agung dalam sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan konsep Raja berperlembagaan agar terus terpelihara sebagai lambang kedaulatan yang memayungi rakyat Malaysia keberangkatan tiba Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Senator Puan Saraswati Anak Perempuan Kandasami Timbalan Menteri Perpaduan Negara dan Yang Berbahagia Datuk Kamarul Baharin bin A. E. Kasim Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia. Semasa lawatan, Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia disembahkan taklimat oleh Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia dan Kurator Muzium Diraja Abu Bakar mengenai pameran Raja Kita yang dianjurkan sempena istiadat pertabalan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim yang berlangsung 20 Julai 2024. Pameran menghimpunkan 272 koleksi antaranya koleksi mahkota kerajaan dan mahkota permaisuri semasa istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia sebagai istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim sebagai sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Takzim yang kelima dan permaisuri Johor. Rikalia Persekutuan serta koleksi pribadi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadibillah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri petang kemarin berangkat bagi mengadakan perjumpaan dan menghadiri majlis santap minum petang bersama ketua-ketua syarikat multinasional Malaysia di Grand Hyatt Kuala Lumpur. Semasa perjumpaan Duli Yang Teramat Mulia mengalu-alukan syarikat-syarikat multinasional Malaysia untuk menerokai peluang kerjasama dalam bidang-bidang yang baharu yang membawa kepada kepentingan bersama. Ini termasuklah penganjuran program-program penempatan kerja di syarikat-syarikat berkenaan bagi para penuntut dan tenaga pengajar dari negara Brunei Darussalam ke arah meningkatkan pengalaman dan kemahiran mereka dalam bidang-bidang berkeutamaan negara khususnya dokongan kepada usaha-usaha mempelbagaikan ekonomi serta pencapaian matlamat-matlamat wawasan 2035. Syarikat-syarikat yang terdiri dari pelbagai sektor iaitu tenaga, kesihatan dan kewangan adalah syarikat petroleum nasional Berhad Petronas, Tenaga Nasional Berhad, Maybank, KPJ Healthcare Berhad, Farma Niaga Berhad, Khazanah Nasional Berhad dan DRB Highcom Berhad. Juga hadir wakil-wakil kerajaan Malaysia daripada Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Pendidikan Tinggi. Selesai perjumpaan tersebut, Majlis Santa Minum Petang diadakan di mana Duli Yang Teramat Mulia turut berkesempatan untuk beramah mesra bersama ketua-ketua syarikat multinasional Malaysia berkenaan. Aktiviti perekonomian satu kampung satu produk daerah Tutong mendapat perhatian daripada Admiral Adong Panlam, Pemerintah Tentera Laut di Raja Thailand dan isteri Puan Kirata Panlam semasa lawatan ke daerah berkenaan. Rombongan berada di Negara Brunei Darussalam bagi kunjungan rasmi selama tiga hari. Semasa lawatan, rombongan berkesempatan menyaksikan demonstrasi membuat kuih tempatan penyaram. Juga dilawati Syarikat Alakabah Jaya, Kampung Sengkarai dan Syarikat Angkasa Ut Agarwut, Kampung Tanjung Maya. Juga hadir yang berhormat Awang Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Mahkamah Majistret menjatuhkan hukuman ke atas seorang warga negara Brunei Darussalam berumur 50 tahun iaitu hukuman penjara selama 13 bulan kerana melakukan kesalahan di bawah bab 6 A Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131. Pada awalnya hukuman penjara selama 18 bulan telah dikenakan tetapi telah dikurangkan untuk mengambil kira pengakuan salahnya dan juga tempoh kes tersebut. Penyiasatan yang dijalankan oleh Biro Menjaga Rasuah BMR mendapati pada 4 Mac 2020, Duraman bin Haji Jafar, Defendant yang pada masa tersebut memegang jawatan pegawai imigresen kanan di Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan telah membuat percubaan meminta wang suapan sebanyak RM1,500 untuk membantu meluluskan permohonan permit masuk seorang warga negara asing. Setelah penyiasatan, defendant telah didakwa di mahkamah majistret dan memilih untuk perbicaraan. Tetapi kemudiannya telah mengaku salah atas satu kesalahan di bawah Bab 6 A Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131. Pemangku Ketua Majistret, Harnita Zeldaskina telah menjatuhkan hukuman penjara terhadap defendant memandangkan ianya suatu kesalahan yang berat dan kerana defendant telah menyalahgunakan dan mengeksploitasi kedudukannya sebagai seorang pegawai imigresen kanan. Pendakwaan kes dikendalikan oleh Syamsuddin bin Kamaluddin, pegawai pendakwa dari Pejabat Peguam Negara dan tertuduh telah diwakili oleh Peguam Bela Haji Daud bin Ismail. Birom juga rasuah ingin memberikan peringatan kepada orang awam termasuk penjawat awam yang berkhidmat di bawah kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia untuk tidak menyalahgunakan kedudukan atau kuasa yang diamanahkan dan tidak terjerumus dengan rasuah kerana ianya adalah kesalahan serius dan mana-mana orang yang disabit kesalahan rasuah di bawah bab 6 Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131 akan berdepan dengan hukuman denda RM30,000 dan tujuh tahun penjara. Perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS memainkan peranan yang signifikan dalam memacu pertumbuhan ekonomi negara Brunei Darussalam. Merujuk kepada statistik terkini mengenai pertumbuhan PMKS di negara ini, 97% daripada kira-kira 6,570 perusahaan diklasifikasikan aktif petunjuk yang jelas sebagai pemacu ekonomi negara ini. PMKS berperanan sebagai penyumbang terpenting kepada penciptaan pekerjaan di negara Brunei Darussalam. Dianggarkan, PMKS menyumbang lebih 60% daripada jumlah pekerjaan dalam sektor swasta dan menyumbang kira-kira 40% daripada keluaran dalam negeri kasar KDNK di negara ini. Pihak kerajaan terus menyokong pembangunan sektor swasta terutamanya PMKS dengan menambah baik tadbir urus dan memudahkan cara ke arah kepelbagaian ekonomi. PMKS uh, memainkan peranan penting uh, sebagai suatu uh, uh, perusahaan yang signifikan dalam memacu pertumbuhan ekonomi di negara Brunei Darussalam. Oleh itu PMKS perlu diperkukuhkan dan diperkasakan dari semasa ke semasa dalam rangka kita membentuk satu ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan menjelang tahun 2035. Pelbagai aktiviti menarik disusun sempena Mahrajan Haflu Takharuj Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA. Salah satunya kursus asas pengajaran Quran Braille dan Quran Isyarat selama lima hari di Jami'ah As Hasana Bolkiah, Kampung Kiarong. Kursus tertumpu kepada kursus asas pengajaran Quran Isyarat yang dihadiri 38 peserta ia bertujuan menerapkan kemahiran asas pengajaran Quran isyarat secara hands-on serta memberikan kesedaran kepada masyarakat untuk cakna terhadap keperluan komuniti. Orang kurang upaya OKU. Kursus adalah anjuran UNISA melalui pusat kepimpinan dan pembelajaran sepanjang hayat dan Fakulti Usuluddin dengan kerjasama Pusat Penyelidikan Ibnu Umi Maktum, Universiti Sains Islam Malaysia. Seperti ini akan membuka lebih banyak ruang dan peluang bagi komuniti OKU untuk men ke depan untuk men mencari ilmu dan untuk menemui kami, untuk memberitahu kami apa keperluan yang mereka mahukan untuk kami sediakan. Program Kongsi Ilmu Pemeliharaan dan Pemeliharaan Rekod Pen Borneo anjuran Pusat Sejarah Brunei melalui Bahagian Pusat Pengkajian Borneo Pen Borneo bertujuan mengongsikan pengetahuan yang berkaitan dalam bidang pemeliharaan dan pemeliharaan rekod dengan tema Hargai Rekod Kita Ni. Program berlangsung di Pusat Pengkajian Borneo Pen Borneo. Perkongsian ilmu disampaikan oleh Awang Ataylah bin Haji Julahi, Pegawai Pemeliharaan Pusat Sejarah Brunei. Program dihadiri 40 peserta, terdiri daripada pegawai dan kakitangan sektor kerajaan termasuk swasta dan beberapa institusi pengajian tinggi. Hadir Pengeran Hajah Mahani binti Pengeran Haji Ahmad, Pemangku Pengetua Pusat Sejarah Brunei juga diadakan pameran dan tunjuk cara pendudahan asas pemeliharaan dan pemeliharaan rekod. Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Tutong menganjurkan program kelas kulineri Belia 2024 selama dua hari. Program diadakan di pusat Belia 2 Daerah Tutong. 20 orang terdiri daripada Belia Majlis Perundingan Kampung Persatuan Daerah Tutong dan pelajar sekolah menengah serta penduduk di daerah berkenaan menyertai program tersebut. Sepanjang program dijalankan, peserta berpeluang mempelajari proses pembuatan pizza dan cara membuat makanan Korea. Selain membantu para belia agar kreatif dalam menyedia dan mempelbagaikan produk makanan yang dihasilkan bagi membina keusahawanan. Pendaftaran menerusi perkhidmatan pesanan ringkas SMS bagi mendapatkan keputusan peperiksaan Brunei Cambridge JCE peringkat AS, AO dan IGCSE sesi Mei Jun 2024 mula dibuka hari ini. Pendaftaran boleh dibuat dengan menaip MOE, jarak REG, jarak kod pusat, jarak nombor calon, jarak nombor IC calon dan hantar ke 888-5555 bagi pelanggan DST, 3866 bagi pelanggan progresif Sentrian Berhad dan 39966 bagi pelanggan Imogen Sentrian Berhad. Keputusan peperiksaan hanya akan dihantar kepada pelanggan melalui SMS setelah mendapat kelulusan daripada Jabatan Peperiksaan Kementerian Pendidikan untuk mengeluarkan keputusan tersebut. Bayaran RM3 akan dikenakan bagi setiap keputusan SMS yang diterima. Sukan Kementerian Kewangan dan Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya mengadakan Mofi jogathon bagi warga Kementerian Kewangan dan Eko Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya. Antara yang menyertai yang berhormat Datu Sri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua. Acara bermula di kawasan letak kereta VIP dan berakhir di kawasan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Acara diisikan dengan larian kompetitif run sejauh 4.8 km, larian platinum 2.6 km dan fun run 2.6 km. Acara pada tahun ini dikelolakan oleh Agensi Pelaburan Brunei Kementerian Kewangan dan Ekonomi.